Bekas Menteri Besar Selangor Dr. Muhammad Kirtoyo dibebaskan daripada tahanan parol pagi tadi setelah menjalani perintah parol selama 2 bulan bermula Mac lalu. Sebaik dibebaskan, beliau disambut isteri Zarah kecil. Dr. Kirtoyo menandatangani dokumen pembebasan di Pejabat Parol Daerah Kelang pukul 8.30 pagi. Menurut pengarah parol dan perkhidmatan komuniti Jabatan Penjara Dato' Abdul Aziz Abdul Razak, Dr. Kirtoyo sepatutnya dibebaskan ahad ini. Tetapi untuk mendapat parol ni ada syarat-syarat lain lagi lah. Selain daripada jenis kesalahan yang saya nyatakan tadi, menjalani separuh hukuman dan mestilah mematuhi dan mengikuti program pemulihan yang ditetapkan oleh Komisioner General. So, setiap panduan yang ingin memohon parol ini tadi, dia mesti patuh. Patuh pada perintah tetapnya tadi dan program pemulihan di dalam penjara yang kita namakan program pemulihan insan. September tahun lalu, Dr. Kirtoyo dijatuhkan hukuman penjara 12 bulan atas kesalahan memperoleh lot tanah dan banglo secara tidak sah. Tempoh hukuman bagaimanapun dipendekkan kepada 8 bulan.